Vamos no Dazen. Vamos. Hoje eu fiz Dazen. Ay, yung dirapsan. Manul, bakit pa naman makita dito ito ba? Kung asa ka nag-doorbell. Sige. Ready? Ready? Oh. Ready? Set? Round one. Fight! No. Oh, look at these. Hey, Molly. Yeah. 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 Let's go.
bunga-bunganya ini bunga-bunga atau enggak sini tungka sini tungka sekolah. Dabe, oi, eu tô bem aqui, eu tô bem aqui. Dabe, tá. Tá, malé, guys. Malé. Nossa, oi. Tá sentindo a boa? Ya, oi.
Iya, lagi ya. Coba kadungan tak karo aku dah kawan lah. Kadungan dah. Kau tak kadungan main jetang. Bagaya ini kedugaian. Luna. Kesan kau masih kira hidungan. Oh,